Mở rồi em, bóc xin nè. Ngọc bóc à? Papa. Chiếc. Apa itu bagus? Mana itu? Bear? Siu, siu, siu. Apa itu kak? Siu, siu, siu. Siu, siu, siu. What color kak? What color? Red. Mana red? Red. Ini red. Red. Ininya apa ini? Brown. Brown? Udah? Orange. Ini apa ini? Green. Green. Oh, ininya green. Green ya. Ininya brown ya. Brown. Hmm. Kau main apa kak? Kau main apa kak? Ya, ya. Kamu kemana? Tu ambil lagi tu bunganya tu. Moon. Mana moon? Moon. Ini kau cek. Sun. Sun. Itu apa? Sky.
Udah. Pulang. Udah. Dadah. Semua. See you.